Assalamualaikum. Pagi ni saya berada di Lake Tekapo. Okey, berlatar belakangkan Mount Cook. Kalau anda perasan, dekat belakang tu adalah Mount Cook. Kenapa kita pergi sini? Sini dia famous dengan scenery bunga lupin. Bunga lupin ni adalah sejenis bunga yang tumbuh banyak di kawasan tepi-tepi tasik di kawasan Lake Tekapo. Dan bunga lupin ni hanya ada pada musim panas dan dia hanya ada di New Zealand. Tak ada dekat Seremban. Dekat New Zealand je ada. Okey, selain Lake Tekapo ada juga tempat-tempat lain yang kita akan singgah untuk ambil gambar dengan bunga-bunga lupin liar ni. Dan bunga lupin ni ada banyak jenis. Bukan banyak jenis, banyak color. Yang macam belakang saya ni, ini dia warna purple, dia ada warna pink. Ada lagi beberapa color lah yang kita akan nampak, dan macam kemerah-merahan sikit pun ada. Daripada sini kita boleh nampak tasik Lake Tekapo ni berwarna turquoise. Tasik ni Lake Tekapo dia berwarna turquoise sebab adalah disebabkan glasier. Okey, glasier yang mengubah sifat warna menjadi warna turquoise, biru turquoise. Okey, dan anda akan nampak belakang sana tu, belakang saya tu, yang ni, ini adalah jajaran Mount Cook. Yes, Mount Cook, New Zealand. Okey, siapa nak pergi New Zealand, nak tengok bunga lupin, jom ikut Mustaqim Travel. Assalamualaikum.